Dude. Kayak mamit up mati. Jack. Gibris. Mati. Cap. Brita. Blur-blur mati ya. Dude. Lip. Turut. Tetap mati. Oke. Aduh. Aduh, Bel. Gak pernah mati kalau treble. Kalau bass baru mati. Gila. Dicemprengin. Gedung baru. Mati. Pandang. Mati. Dot. Mati. Dot. Sempreng. Mati lama-lama. Bis bis it. Tot mati. Bleng. Dut. This is my Amis Amis song. Iwa kelepek kelepek. Sempreng. Gai, wah kelepek-kelepek kami habis. Jempreng. Ini baru-baru mati, sabes. Jeruk mati, entot. Dut, kentot. Tap, mati gampang. Ini lah zap, ini keras volume nih. Yep. Gembret. Ih, gitu kan ini sound booster iyalah, no mati ya. Wah.